sini, saya ada gag-gag sih. Ini kurang ajar nak beli barang. Atai lu atai, kita tak ada masalah. Sebelum nak start berniaga ni dah ajak macam kita nak berbusuh. Betul. Seorang peniaga berasa berang apabila stafnya ditawarkan peluang pekerjaan oleh seorang individu. Mengikut maklumat, individu tersebut dikatakan ingin membuka restoran di kawasan tersebut tetapi mengambil jalan mudah dengan cuba mencuri pekerja daripada restoran-restoran yang berdekatan. Tindakan individu tersebut jelas menunjukkan bahawa beliau cuba mengamalkan persaingan yang tidak sihat di kalangan peniaga. Eh, Pak. Lagi dalam. Table mana ni? Table 10. Jepet. Jepet. Kita ada promo RM24. Boleh, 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 boleh. Tadi apa ni? Abang ada apa? Ha? Sini? Tadi abang ada offer apa kawan saya gini ke? Saya dengar tadi. Tak, kita okey lah dengan keadaan ekonomi yang tengah struggle ni, tapi kita boleh puas. Kalau brand kita, selalunya setiap hari saya boleh cakap, kita boleh lah bagi bonus kat staff, kita boleh lah bagi naikkan gaji apa semua kan. Okey, faham, so, faham, faham. So, ingat macam, ini bisnes kat saya ke? So, abang pun boleh WhatsApp. Nanti saya akan check dengan HR lah. Kalau minat boleh kontak juga sini. Tak salah. Tak bang, ni tadi saya dah QR dah. Dah, tak apa, tak apa. Okey bang, sekarang ni masalah dia, saya owner kedai ni. Oh, okey. Okey, cara abang datang approach kita punya staff untuk nak kerja dengan abang tu tak elok bang. Dia tak cun orang kata kan. Nak saya, datang. Tak adalah, saya hanya mengoffer. Tak kan, nak offer tu bukan lah. Time kerja, time kerja kat sini, saya ada kedai-kedai sini. Ini kurang ajar nak beli bang kan. Atai luar, atai, kita tak ada masalah. Abang nak makan kat sini, apa semua kita ulkan buat. Untuk nak makan, that's fine, tak ada masalah. Nak buka kedai makanan yang jual sama benda yang sama kita jual pun kat sebelah kedai pun kita tak ada masalah, bang. Tapi masalah dia sekarang ni, abang nak tahu rumah orang datang, main nak rembat orang macam tu, tak cun lah. Kan? Nak offer, beritahu sale lah RM10,000, tak ada masalah, tak ada masalah. Nak buka kedai sale RM20,000, RM30,000, tak ada masalah. Kan? Sekarang macam ni, awak nak buka kedai ke, tak nak buka ke, nak buka sebelah ke, itu masalah awak. Yang masalah dia sekarang ni, awak datang kedai saya, lepas tu awak offer staff saya dengan bagi dia macam-macam tu, apa offer ni, apa semua. Staff saya dah kerja dengan saya, dah 2-3 tahun dekat sini. Tiba-tiba awak datang kat sini nak offer macam tu. Kalau saya datang kedai abang, kalau saya offer staff macam tu, apa-apa rasa? Saya tak tahu pula ada owner dekat sini. Tak ada lah, benda ni basic lah, basic. Apalah, saya tak tahu macam tu. Lain kali tengok dulu lah. Ni tak bagus. Kita nak berjiran. Kita bukan nak berjiran. Kita bukan nak bermusuh-musuh. Ini cara sebelum nak masuk, sebelum nak start berniaga, ni dah ajak macam kita nak bermusuh. Betul? Betul. So lepas ni jaga adab lah. Tak ada masalah. Saya minta maaf.